Hai, bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Atfa Humaira. Antara pengalaman saya dalam buat aktiviti projek akhir ini adalah saya dapat mengeratkan hubungan silaturahim dengan kenalan baru. Lepas tu saya dapat kenal ahli kumpulan. Saya dapat pengalaman dalam pengurusan aktiviti. Maksudnya saya tahu cara nak berkomunikasi dan bergaul dengan ahli kumpulan. Dan kemahiran dalam pengurusan ni sangat penting sebab untuk masa akan datang sekali, sebab dalam apa jua bidang kita duduk, kita ada kemahiran pengurusan ni sangat penting untuk kelancaran satu program ataupun kerja. Lepas tu, saya dapat kongsi idea, tambah ilmu dengan dengar idea daripada orang lain. Dan saya dapat tahu yang nak buat poster ni dia ada format dia, maksudnya dari segi kedudukan logo, font, banyaklah ilmu pasal nak buat poster hebahan, format poster hebahan. Lepas tu kena betul langsung, maksudnya kalau kita ada pandangan macam lain dan orang lain pun ada pandangan mereka, so kita kena betul langsung lah, kita kena ikut kesepakatan. Lepas tu hormat pandangan orang lain sebab semua daripada ahli kumpulan ni dia ada latar belakang yang beza, idea yang beza, kefahaman yang berbeza. Sebab tu kita kena hormat dan kita ikut persetujuan semua orang. Seterusnya, cabaran ialah saya tak dapat rasa kerja berkumpulan macam sebelum ni. Situlah kekurangan dan cabaran yang kena ada sebab bila kita duduk dalam satu grup, maksudnya kurikulum sebelum ni kita dapat jumpa buat meeting sekali, so dalam meeting kita boleh lebih mesra antara satu sama lain. Kalau sekarang ni online dan kita tak betul-betul kenal, walaupun dah 6 bulan dan banyak bulan berlalu dah buat tugasan sekali, kita masih lagi tak kenal semua orang dalam kumpulan tu. Okay, lepas tu ni sedikit kekurangan sebab untuk projek akhir tu tak ada minta pandangan orang lain untuk penilaian, sebab saya kurang suka kalau penilaian dia mengikut likes, maksudnya siapa likes banyak dia dapat anugerah tu, so kita kena panggil ataupun wakilkan juri untuk tengok setiap hasil result daripada orang-orang yang bertanding. Okay, so untuk kesimpulan, overall saya sangat best buat tugasan ni sebab saya dapat memberi sumbangan buat poster hebahan walaupun tak banyak, dan dapat tolong dari segi hebahan dan ajak ramai kawan untuk join. Lepas tu untuk program ni, nilai kepersepakatan dan kerjasama antara sesama lain tu dia ya okey lah, maksudnya semua bagi kerjasama, semua supporting sangat-sangat dan dapat menjalankan tugas dengan baik dan lancar. Tak ada yang curi tulang. Itu je kot. Okay, sekian sahaja daripada saya. Antara pengalaman, cabaran dan kesimpulan untuk video ni. Okay, itu je lah. Terima kasih.